Nampak. Tak dapat. Tak dapat. Memang dah habis ni kan? Habis dah. Habis pakai semua? Itu ada lagi ke? Ada lagi. Ada lagi yang tak makan, jangan makan dulu. Ada lagi dulu. Jangan makan dulu, jangan makan dulu. Jangan makan dulu. Tunggu. Tunggu. Ni setting dia lain sikit. Dosa. Saya ada je gitu. Budak-budak baik. Dia tanya. Okey. Boleh buat. InsyaAllah. Dah. Jadi itu kena gerak tau. Apa orang ada bunga api? Saya. Okey. Kalau pandai buat bentuk tu. Laju. Kalau pandai buat. Dah 3, okey. Cuba ni. Macam ada berapa je? Imajinasi Aisyah. Buat bentuk bulat laju tak apa. Bulat. Gigi orang pula sebenarnya. Lagi. Ada lagi ke? Ada. Lagi satu batang ke apa? Batang. Besok.